jam 3.30 pagi kita menjalankan operasi bersama di antara enforcement daripada KPDNKK dengan Jabatan Immigration Selangor yang diketuai oleh pengarah Jim Selangor sendiri. Jadi operasi pagi ini oleh KPDNKK ialah untuk melihat harga-harga di pasar borong Selangor ini dan juga penandaan harga dan juga kita melihat alat timbang yang digunakan oleh pihak peniaga di sini sama ada alat timbang itu masih lagi sah lakunya ataupun dimodified, diubah suai sendiri untuk kepentingan sendiri. Jadi pada pagi ini secara umumnya harga yang dijualkan terutama sayur-sayuran masih berasaskan dalam range CPI kenaikan tak lebih pada 3%. Tapi secara umumnya didapati musim sekarang ini harga sayur-sayuran berada pada paras yang lebih rendah berbanding dengan pada tahun yang lalu. Kenaikan mungkin berlaku kepada ikan setengah jenis ikan berlaku sedikit kenaikan. Dan oleh kerana pada pagi ini kita buat operasi bersama Jabatan Immigration dan kita lihat bahawa sebahagian daripada saya syaki sebagai illegal telah melarikan diri. Walau bagaimanapun sebahagian daripada pekerja-pekerja di Pasar Borong ini seramai ditangkap 9 orang yang tiada mempunyai permit khas untuk bekerja. Sebenarnya tujuan kita buat operasi bersepadu ini supaya memberi peringatan dan pendidikan kepada rakyat Malaysia atau majikan rakyat Malaysia itu sendiri supaya mematuhi bukan saja undang-undang akta-akta di bawah KPDNKK tetapi juga akta-akta lain di Malaysia ini. Jadi saya sebenarnya dalam program untuk operasi nasihat sebenarnya. Tiada kes yang diambil oleh KPDNKK ini tetapi sebenarnya pada 28 hari bulan nanti Menteri KPDNKK akan melancarkan operasi bersepadu besar-besaran di seluruh negara. Jadi saya lebih kepada pendekatan untuk memberi nasihat kepada peniaga-peniaga supaya mereka mematuhi undang-undang dan peraturan. Dan yang amat berhormat, Timbalan Perdana Menteri akan juga menjalankan kempen besar-besaran tentang penandaan harga dan juga labelling ini. Untuk makluman media, daripada Januari sehingga sekarang tahun ini, sebanyak 280,000 pemeriksaan telah dibuat di seluruh negara oleh pegawai enforcement daripada KPDNKK. Dan operasi ini sebenarnya kita akan teruskan sehingga ujung tahun. Kerana kami beranggapan bahawa hak-hak pengguna itu perlu dilindungi supaya pemborong, peniaga dan sebagainya tidak mengambil kesempatan eksploitasi di atas isu kenaikan harga barang ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada media yang bersama saya pada pagi ini. Hal ini tidak ditiraf oleh kaki oleh kerajaan Malaysia kerana hal ini hanya berlaku di India saja.